Laporan malam ini kita mulakan dengan perkembangan COVID-19 di Sarawak hari ini. Polis menahan seorang lelaki ekoran penemuan dadah jenis syabu seberat 23.8 kg di Stutong, Kuching pada Rabu. Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Aidi Ismail berkata, suspek berumur 31 tahun itu disyaki mengedar dadah bernilai RM955,500. Yang telah gagal mencurigakan kerana menggunakan satu bungkusan plastik di Pasar Semak. Jadi hasil pemeriksaan di atas bungkusan tersebut terdapat mengandungi 18 paket plastik berbagai saiz. Setiap satu paket mengandungi ketebalan 20 kristal yang disyaki dadah syabu atau methamphetamine yang berat kasarnya 145 gram. Susulan itu, polis membawa suspek ke sebuah pangsapuri di Jalan Batu Kawak. Hasil pemeriksaan telah menjumpai beg mengandungi 21 bungkusan berisi ketulan kristal disyaki sabu seberat kira-kira 21.8 kg. Siasatan awal mendapati suspek yang berasal dari Sabah mula terlibat dengan kegiatan pengedaran dadah sejak Disember 2020 kerana perlu melangsaikan hutang along berjumlah RM10,000. Sejak itu, dia ditawarkan menjadi runner aktiviti pengedaran dadah di sekitar Kuching. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya yang membawa hukuman mati atau penjara seumur hidup serta sebatan jika sabit kesalahan. Jasad mendiang Martin Mattapa yang tertimbus dalam terowong ketika melombong emas di kaki Gunung Tabai, Bau berjaya dikeluarkan petang tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bau, Tawang Lingam berkata, jasad mendiang berjaya dibawa ke permukaan gua pada pukul 6.22 petang. Terdahulu, jasad mendiang berjaya dikeluarkan dari runtuhan dalam terowong pada kira-kira pukul 4 petang. Pasukan penyelamat berhadapan kesukaran membawa jasad ke permukaan kerana laluan terowong yang sempit dan perlu berhati-hati agar tanah tidak runtuh dan menutup lubang terowong. Operasi ini merupakan hari ketiga susulan insiden yang berlaku pada Rabu lepas. Menurut Tawang lagi, dengan perkembangan ini, hajat ahli keluarga mangsa untuk mengkebumikan jasad mendiang dengan sempurna akhirnya tercapai. Seorang lelaki dikhuatiri lemas dalam Sungai Sarawak selepas jatuh dari jambatan Tun Abdul Rahman Yaakob di Kuching hari ini. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sarawak Muhammad Mirza Zalmira Miraj berkata lelaki berkenaan dikenali sebagai Muhammad Amirul Syahlan Afendi berusia 27 tahun berasal dari Kampung Gresik. Bomba menerima laporan pada pukul 3 petang. Dia telah bertemu dengan saksi dan bawa saksi ke sungai untuk mengesahkan kejadian yang beliau melihat mangsa tersebut. Dan kita telah pun menandakan dan kita akan panggil unit scuba, ini PPDA untuk buat mungkin buat selamat pada petang ini dan harap cuaca dapat mengizinkan kita untuk buat selamat yang pertama pada petang ini. Dan setakat ini kita akan meneruskan untuk surface water sehingga ketibaan pasukan scuba untuk buat selamat insyaAllah pada petang ini juga kerana kita risau dengan keadaan cuaca yang agak tidak menentu mungkin akan menyukarkan dan juga semakin gelap dan kita akan terus membuat surface searching dan juga selamatlah pada petang ini. Sarawak mendahului kedudukan paling ramai yang telah lengkap menerima 2 dos suntikan vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan setakat semalam. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adam Baba yang berkata demikian menambah, daripada 93,557, seramai 11,017 orang merupakan jumlah di Sarawak. Menerusi infografik yang dikongsikannya menerusi Twitter, beliau berkata ia diikuti oleh Kelantan dengan 10,726 orang dan Kuala Lumpur 10,662 orang. Program imunisasi yang dilancarkan pada 24 Februari itu menyasar untuk memberikan imunisasi secara percuma kepada penduduk di negara ini.